saya pegawai tugas-tugas ahli Parlimen Indah Merata. Yang Berhormat Datuk Pejabat Parlimen Indah Merata telah mendapat maklumat bahawa pelajar, ada pelajar daripada UIA selama 300 orang. Dan Yang Berhormat Datuk minta Pejabat Parlimen Indah Merata untuk menghantar bantuan dengan kadar segera. Bantuan itu semalam kita terima dan hari ini kita telah menghantar bantuan untuk diserahkan kepada pihak UIA. Jadi Yang Berhormat Datuk saya pujuk juga menyampaikan salam kerana tidak dapat berada bersama di sini hari ini. Bantuan yang kita bagi ini berbentuk makanan seperti roti, yogi, biskut, semakanan yang ada nutrisi, macam contohnya Nestum pun kita ada bagi untuk keperluan pelajar. Di samping itu saya difahamkan pihak universiti telah memberi makanan percuma untuk selama mana tempoh larangan sampai 3 hari.